Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, hari ni saya nak tunjukkan cara saya gunakan transisi Morph. Okay, transisi Morph ni hanya ada pada Microsoft Office 365. Okay, so jom kita start. Okay, mula sekali kita select new slide. Okay, insert text. Okay, kita mulakan. Contohnya saya nak buat tajuk fences. Okay, tajuknya saya type kat sini. Okay, then kita masukkan teks lagi satu. Fences ada tiga yang basic, okay, which is simple present tense, simple past tense, simple future tense. Okay, now kita settingkan. Okay, saya nak cantikkan lagi. Okay, bahagian ini, untuk tu saya pergi kepada home, insert smart graphic. Okay, kita pergi pada convert to smart graphic. Okay, kita pilih, boleh pilih. Okay, bila kita pergi kepada satu-satu smart graphic ni, automatik dia akan tukar. Okay, dia akan convertkan teks kita kepada smart graphic. Okay, kita pilihlah yang satu kita nak. Okay, saya pilih yang ni. Kita besarkan sikit. Pilih icon. Okey. Saya ada. Okay. Okay. Next, saya nak ungroupkan, okay, smart graphic ni supaya saya boleh adjust dia. Okay. Highlightkan dia. Kemudian kita tekan Control Shift G. Dia akan jadi macam ni. Okay, cuba lagi sekali. Okay, sampai dia keluar macam ni. Okay, satu, maknanya satu-satu grafik tu kita boleh adjust dia. Okay, so sekarang saya nak tukar pattern ni color lain sebab dia sama dengan icon tu. Okay, maybe this color. Okay, looks nice. Okay, dan yang ni saya biarkan lah. Okay, now untuk transisi yang seterusnya, saya akan copy slide yang ni. Ctrl C, Ctrl V. Okay, nah, kita ada dua slide yang sama. Okay, tekan, aktifkan slide yang pertama. Okey, pada slide yang pertama ni, okey, saya alihkan. Saya alihkan keluar.
saya keluarkan. Okey. Sekarang dia dah tak ada. Kalau tengok pada slide pun nanti dia akan hilang. Okey. Baik, kita kemudian saya akan pergi kepada transition. Tekan slide 2. Kita pergi kepada transition. Kita tekan pilih transisi morph. Tada. Okey. Kita tengok settingkan semula dia punya setting. Kita after 1 second, and this one also after 1 second. Okay, now kita pergi kepada slideshow. Tada! Sekali lagi. Okay, one more time. Tada! Okay. Mudah kan? Jadi rasanya boleh try. Okay, selamat mencuba. Bye.